mencegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal bawasi wal jununi wal juzami wa min syai'in asqa. Ya Allah, aku melindung denganmu daripada penyakit sopak, gila, kusta dan daripada segala penyakit yang bahaya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 23 Januari 2021 jam 12:30 hari. Kes sembuh 4,313 kes, 137,019 kes kumulatif, 75.9%. Kes baru 4,275 kes, 180,455 kes kumulatif. Kes impor 11 kes, 8 warga negara dan 3 bukan warga negara. Kes tempatan 4,264 kes, 3,131 warga negara, 73.4%. 1,133 kes bukan warga negara, 26.6%. Kes aktif 42,769 kes. Kes yang memerlukan rawatan dini rawatan rapi ICU 260 kes. Kes memerlukan bantuan pernafasan 103 kes dan kes kematian 7 kes. 667 kes kumulatif 0.37%. Selangor melaporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 1,421 kes, 33.2%. Daripada jumlah ini, sebanyak 954 kes, 67.1% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 yang aktif dijalankan lapangan. Ini dikutip oleh Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 548 kes, 12.8% dan Sabah sebanyak 498 kes, 11.6% sebanyak 26 kes, 0.6% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di penjara yang membabitkan kluster penjara Jalan Harapan 46 kes, kluster Tembok Mempaga 9 kes, kluster Damai Pelangi 5 kes, kluster penjara Kepaya 5 kes dan kluster Tembok Sungai Udang 3 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan masing-masing 2 kes dari Selangor dan Johor serta masing-masing 1 kes dari Melaka, Sarawak dan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kesemua kes kematian pada hari ini melibatkan 7 warga negara. KKM mengucapkan tahziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 23 Januari 2021. Jumlah kluster 724 kluster. Jumlah kluster baru 11 kluster. Jumlah kluster yang tamat pula adalah 383 kluster. Termasuk 5 kluster yang tamat pada hari ini iaitu kluster Jalan Rusa, kluster Tower, kluster Cassia Diamond, kluster Bukit Punai dan kluster Estate Maju. Jumlah kluster aktif 341 kluster. Jumlah kluster dan pertambahan kes baru pada hari ini ialah 84 kluster. Dan kluster-kluster dan pertambahan kes baru tertinggi pada hari ini adalah kluster Tapak Bina Bali Residence 203 kes, kluster Pasai 132 kes dan kluster Beringin 74 kes.
KKM juga ingin memaklumkan, terdapat 11 kluster baharu telah dengan pasti pada hari ini yang melibatkan 8 kluster berkaitan tempat kerja serta masing-masing satu kluster komuniti, kluster keagamaan dan kluster pusat tahanan. Perincian 11 kluster baharu telah dengan pasti pada hari ini iaitu kluster tapak bina Bali Residence. Kluster tempat kerja ini melibatkan Darah Melaka Tengah dan Alor Gajah di Melaka. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-158,375 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 17 Januari 2021. Hasil saringan kemasukan kuat. Nama kluster merujuk kepada tapak binaan yang terletak di kawasan Bandar Melaka. Sehingga 23 Januari 2021, sejumlah 403 individu telah disaring, di mana 204 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Jalan Wangsa. Kluster tempat kerja ini melibatkan Darah Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di tempat kerja yang melibatkan pekerja pembinaan di Wangsa Maju, Kuala Lumpur. Sehingga 23 Januari 2021, jumlah 289 individu telah disaring, di mana 45 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Bukit Biar. Kluster keagamaan ini melibatkan Darah Hulu Terengganu, Kuala Terengganu, Besut dan Kemaman di Terengganu. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 16 Januari 2021. Hasil saringan individu-individu merentas negeri. Nama kluster merujuk kepada lokaliti tempat tinggal kes-kes yang terletak di Kampung Bukit Biar. Sehingga 23 Januari 2021, sejumlah 131 individu telah disaring, di mana 39 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Timah 2. Kluster pekerja ini melibatkan Darah Johor Bahru di Johor. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala yang merupakan pekerja kilang di Pasir Gudang Johor. Sehingga 23 Januari 2021, jumlah 281 individu telah disaring, di mana 34 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Persiaran Tanjung. Kluster tempat kerja ini melibatkan Darah Johor Bahru di Johor. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di tempat kerja yang melibatkan pekerja kilang di Kampung Tanjung Langsat, Johor. Sehingga 23 Januari 2021, jumlah 151 individu telah disaring, di mana 33 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kilang Setapak. Kluster tempat kerja ini melibatkan Darah Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kelas ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di tempat kerja yang melibatkan pekerja kilang di Setapak, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sehingga 23 Januari 2021, 948 individu telah disaring, di mana 30 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Kluster Tembok Sungai Udang. Kluster pusat tahanan ini melibatkan Darah Melaka Tengah di Melaka. Kes indeks di kluster iaitu kes ke-150,855. Selain laporkan positif COVID-19 pada 15 Januari 2021, hasil saringan individu bergejala. Kluster ini melibatkan banduan dan kaki tangan sebuah pusat tahanan di Sungai Udang, Melaka. Sehingga 23 Januari 2021, jumlah 53 individu telah disaring, di mana 25 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Canggih. Kluster tempat kerja ini melibatkan Darah Johor Bahru di Johor. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-178,755 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 23 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti tempat kerja kes indeks yang terletak di Jalan Canggih, Ulu Tiram, Johor. Sehingga 23 Januari 2021, jumlah 457 individu telah disaring, di mana 22 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Lebuh Puteri. Kluster pekerja ini melibatkan Darah Petaling di Selangor. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Januari 2021. Hasil saringan bersasar di tempat kerja melibatkan pekerja pembinaan di Bandar Puteri Puchong, Selangor. Sehingga 23 Januari 2021, jumlah 200 individu telah disaring, di mana 19 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini.
kluster kampung bom balai. Kluster pekerja ini melibatkan darah tawa dan kalabakan di Sabah. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke-152,945 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 16 Januari 2021. Hasil serangan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti di mana kes-kes dalam kluster ini dilaporkan iaitu Kampung Bom Balai, Sabah. Sehingga 23 Januari 2021, 959 individu telah disaring di mana 16 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Kampung Guntong Luar. Kluster komuniti ini melibatkan Darah Setia dan Kuala Nerus di Terengganu. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 14 Januari 2021. Hasil saringan individu bergejala. Nama kluster merujuk kepada lokaliti tempat tinggal kes yang terletak di Kampung Guntong Luar. Sehingga 23 Januari 2021, 965 individu telah disaring di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti perhimpunan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 kepada orang ramai. Justeru, alamat penting bagi kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dan sentiasa memastikan penjarakan fizikal yang selamat, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta memakai alat pelitup muka. Pada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, usahlah lagi kita menenang jari dengan menyalahkan antara satu sama lain. Dengan itu, kita bangkitlah semula macam mana kita menentang sejak pandemik ini melanda di negara kita. Patutlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan tegas dan juga amalkan 3W. Marilah sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperolehi. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patut SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutnya, situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 180,455 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dalam mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini. Bagaimana COVID-19 merebak? Situasinya begini. Terdapat 4 watak dalam situasi ini, iaitu Ali, Bob, Chen dan Dewi. Ali telah dijangkiti COVID-19. Ali mudah untuk dikesan kerana menunjukkan gejala jangkitan pernafasan. Ali keluar berjumpa Chen. Mereka bersalaman. Peluang untuk Chen dijangkiti sangat tinggi. Chen juga berpotensi menjangkiti orang lain. Ali dan Chen mudah dikenal pasti melalui pengesanan kontak, dikuarantin dan dirawat. Dalam perjalanan Ali untuk berjumpa Chen, Ali terbatuk ke arah Bob dan berlakunya jangkitan COVID-19 kepada Bob tanpa disedari. Masalah di sini, bagaimana untuk mengesan Bob dan kontak Bob? Bob dan kontaknya tidak sedar yang mereka telah dijangkiti dan berpotensi menyebarkan COVID-19 kepada orang lain walaupun tidak bergejala. Jika Bob dan kontak Bob mula menunjukkan gejala COVID-19 dalam tempoh 14 hari, mereka wajib ke pusat saringan serta mendapatkan rawatan. Rantaian jangkitan COVID-19 dapat diputuskan. Dewi pula hanya duduk di rumah membeli barangan keperluan atas talian dan berkomunikasi dengan rakan melalui alat telekomunikasi. Jika Dewi keluar rumah dan tidak mengamalkan langkah-langkah pencegahan, Dewi juga mungkin mendapat jangkitan. Tempoh 14 hari merupakan inkubasi COVID-19. Langkah pencegahan yang boleh diambil adalah kerap cuci tangan dengan sabun dan air atau gunakan hand sanitizer. Jarakkan diri sekurang-kurangnya 1 meter daripada individu lain. Hadkan interaksi dengan orang lain, termasuk ahli keluarga atau rakan. Langkah-langkah pencegahan adalah penting untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19.